Sementara itu, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam perkongsian di media sosial memaklumkan kes baru positif COVID-19 terus melonjak. Hari ini, 2,148 kes baru dilaporkan berbanding 1,889 kes malam, paling tinggi sejak 5 Mac lalu. Sarawak kembali melonjak dengan 512 kes, diikuti Selangor kekal tinggi 459 kes, Sabah 202 kes dan Johor 182 kes.